Ya no kondal chief minister uprake nani kita kaha. Wow. Super. Singa baik ni nak ibadah. Yang dia no perangko. Kecuali company sakit. Gak sucok, biapa? Sebagai sucok-sucok yang apa? Sucing. Ni cok beri sucok yang mana ni? Nok sam nok kel nak kata? Kemak kemak. Singa tau ni, cungkai ro ihan ya matan dek. Dang tapi rang ni ihan sini ya matan rumah aja aja kerang dek. Makro nama cini re dek hamuk jero. Oh, cibam mandi bang inga. Ya cibam mandi bang, gua sana biang gen. Bunna kuli cari mete bu. Mana ya? Misnina apa ya misn? Mereka ke bahu busa ya. Nok nungsi napi ni angin siang. Ivali di jasa. Ni cok ma? Nok nungsi napi ni bang ya. Ya, miss ni, mana pay miss ni? Ya, ada. Tidur ini miss ni. Mai dah kau miss ni, aku dah jumpa. Sama nama saya kan? Yang main-main tak kembali sini aku lanjut. Agak asyik ni mana deh. Super ni mana kan aku bah. Ni ane kan yang ni ada. Ya kembali sini. Rokum rokum cakap ni kau yang hari keno. Jet keno. Ya orang kita demi aku cipung orang skatekan kon. Last nombi cacat ke nombi channel lain kan jauh.
나갔어요. 얘 문을 봐오 플레타. 아이 참담 이해라고. 이니라고 저는 미 차나 플레타 아쿠나. 나만 하 부터 라키 동아 이야 플레타 착고. 하? 하? 아블릭 그 되는 거. 쳇 댑다 랜 카토 고노미. 야 이제 고보는 거. 뭐 인자.